Nama saya Nur Nadua binti Jamian. Saya berasal daripada Muar Johor. Tajuk karya saya Gempa Gunung Kinabalu. Karya saya merupakan karya instalasi yang menggabungkan painting dan arca figura. Saya menghasilkan karya ini kerana saya ingin menggambarkan keadaan semasa kejadian Gempa Gunung Kinabalu yang berlaku pada 5 Jun 2015. Saya menggambarkan keadaan melalui posisi arca figura saya.